Dalam pertemuan tadi, dari segi perkembangan dua hala, selain daripada ucapkan terima kasih atas layanan, saya telah mengucap tahniah kepada Perdana Menteri Modi atas dua perkembangan terkini dan akan datang, iaitu India dijangka akan merupakan ekonomi yang paling pesat berkembang di dunia dalam masa 2 tahun yang akan datang ini. Dari segi hubungan bilateral, saya telah menyatakan bahawa hubungan kita ini adalah sangat akrab dan sangat selesa, bukan saja yang seri dua ini tetapi merupakan hubungan selama ini menjangkau beberapa dekad. Dasarkan pada ini, kita telah mencapai banyak kemajuan dan perkembangan yang amat positif. Perdana Menteri Modi amat senang hati dengan kerjasama untuk menangani keganasan dan juga hasrat beliau untuk meningkatkan kerjasama dalam bidang pertahanan. Secara spesifik, beliau amat tertarik kepada program de-radicalization yang kita telah lakukan, yang telah mencapai tahap kejayaan yang amat tinggi. Justru beliau mencanangkan untuk mengadakan satu conference on de-radicalization di mana Malaysia akan dijemput menjadi co-host kepada conference tersebut. Dan Menteri Modi sebut bahawa mereka akan terus mempertimbangkan syarikat-syarikat Malaysia untuk memperolehi kerja-kerja highway, terutama sekali highway construction, dan yang terkini IGM telah dianugerahkan kontrak untuk membina sebuah highway bernilai $350 juta. Saya telah bangkit tentang duty palm oil yang telah dinaikkan oleh India, iaitu crude palm oil telah dinaikkan daripada 15% hingga 30%. Kadar dia dinaikkan atas minyak sawit tu adalah agak lebih tinggi sikit daripada minyak-minyak vegetable oil yang lain. Jadi saya minta supaya dapat dilihat semula oleh kerajaan India, sebab ini boleh datangkan kesan kepada pembelian minyak kelapa sawit, sebab India merupakan pembeli yang kedua terbesar sekarang.